Jangan biarkan batuk bertambah teruk. Ubat batuk cap ibu dan anak dengan kebaikan madu dan 15 herba semula jadi yang meredakan batuk seawal tanda-tanda kegatalan tekak. Ubat batuk cap ibu dan anak dengan tindakan 4 dalam 1. Dengan kebaikan madu serta 15 herba semula jadi, ubat batuk cap ibu dan anak meredakan batuk seawal tanda-tanda kegatalan tekak. Redakan batuk secara semula jadi.